saya Masra Malak dan anda sedang menonton segmen berita CIDB TV yang kini berada jauh nun di Sabah. Dan seperti yang kita sedia maklum, industri pembinaan negara dilihat semakin berkembang maju. Namun masih terdapat pelbagai dawaan dan pertikaian yang ditimbulkan terutama dari segi kos dan masa. Oleh itu, satu seminar bertajuk Avoiding Dispute Lesson from the Past telah dianjurkan oleh CIDB Malaysia di Kota Kinabalu, Sabah bagi meningkatkan lagi tahap pengetahuan pemain-pemain industri mengenai undang-undang pembinaan. CIDB is trying make sure that construction industry ni kita tak banyak sangat dispute on the front, which whereby kita cuba avoid dispute. If you can avoid dispute, then you don't need to go to court or even go to the arbitrator to settle the dispute. Dispute totally cannot be avoided. All that we need to do is minimize. And I hope in the future, CIDB will continue this kind of program. It's good for everybody. Program CITP telah dilaksanakan di Pening pada 5 April, manakala Johor dan Sarawak masing-masing pada 6 dan 8 Ogos lalu. Program ini bertujuan untuk mempromosi buku CIDB Construction Law Report yang telah diterbitkan Ogos 2017 pada harga RM250 senaskah. Justru berdasarkan pengalaman yang lepas, sebanyak 900 kes pertikaian telah dikumpulkan dan akan didokumentkan sejak ia mula didaftar 3 tahun lepas bermula tahun 2014 hingga 2017. Antara peserta yang terlibat dalam kalangan penggiat industri pembinaan seperti pegawai kerajaan, kontraktor binaan, perunding, pemaju, syarikat-syarikat berkaitan kerajaan GLC, pakar akademik, institusi penyelidikan, institusi perbankan dan lembaga serta persatuan profesional. Kita ingin menjadikan industri ini satu industri yang berdaya maju, berdaya saing, yang lebih produktif, yang highly competitive. Yang lebih penting lagi menjimatkan tidak merugikan mana-mana pihak. Seramai 3 orang pakar mengambil bahagian memberikan taklimat secara terperinci, dimulakan dengan Profesor Dr. Wan Maimun Wan Abdul yang merupakan Presiden Wanita Industri Binaan Malaysia WIBM, diikuti oleh Harwin Singh yang merupakan jurutera profesional dan mempunyai kelayakan penimbang tara berkanun. Dan akhir sekali, taklimat dari Dr. Naushad Ali Nasim Amir Ali merupakan bekas Presiden Pertubuhan Juru Ukur Diraja Malaysia yang kini merupakan pensyarah kanan Universiti Massey New Zealand. In future, I have got a 12-year vision where by 2030, all construction contracts in the world will adopt this kind of a plain language approach to drafting construction contracts. Everywhere around the world. Dengan adanya pengetahuan mendalam mengenai undang-undang pembinaan ini, dijangka dapat membantu pemain industri memupuk kerjasama di kalangan institusi untuk memberikan idea yang berguna dan inovatif kepada industri pembinaan. Baiklah, jumpa anda lagi di lain hari dengan pelbagai topik menarik menanti anda. Saya Masra Malak mengakhiri segmen berita CIDB TV. Wacah! Hola, jangan lupa subscribe kami di CIDB TV.